Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton saya. Pada hari ini, jom jalan cari makan di negeri Perlis dan Kedah. Saya berada di Gerai Mada C1, bersebelahan dengan Mada Jalan Raja Sheikh Alwi, di Waffle Bosku. Waffle Bosku ni memang terbaik, anda patut datang dan cuba sendiri. Dengar kata dia juga menjual barangan lain daripada pelbagai vendor Bumi Putra. Jom kita bantu mereka, kita lihat dulu apa yang mereka jual. Jom. Ini adalah Waffle Bosku ni, dia terletak betul-betul bersebelahan dengan Jalan Raja Sheikh Alwi, bersebelahan dengan Mada. Jom kita tengok apa yang ada dijual. Okay, ini semua adalah produk-produk daripada vendor. Terdapat perkasam daging, perkasam daging. Ini Muff Gazem Crunchy. Maaflah kalau saya salah sebut. Ini macam koko jar tu. Lepas tu terdapat pelbagai jenis biskut juga. Tu dia. Alright, jom kita masuk ke dalam. Di sini juga menerima Touch and Go e-wallet, jadi anda boleh buat pembayaran dengan menggunakan Touch and Go e-wallet. Saya akan tulis dulu, My Sejahtera. Kita masuk. Ini adalah bahagian dalaman kedai, dan perniagaan utama di sini adalah waffle. Tu dia. Ada pelanggan yang datang untuk beli dah. Dia waffle. Ini Waffle Bosku. Tu dia. Memang panas-panas ni. Dan berbau harum, wangi. Kalau tak bulan puasa ni memang saya terkam dah. Tapi sebab bulan puasa, saya rakamkan video ni sewaktu bulan puasa. Jadi saya dapat menahan lagi lah kesabaran untuk menikmati waffle ni nanti. Okay, anda boleh pilih pelbagai topping, ada perisa apa ni, Kak? Ada perisa coklat, strawberry, blueberry, peanut, pelanta, kaya. Jadi boleh pilih, kegemaran anda. Kedai ni buka pukul apa, Kak? Start buka kedai bulan puasa pukul 1 sampai pukul 6.15 tetap sahaja. Untuk hari biasa pukul 11.30 pagi sampai pukul 6.30 petang. Dan Panda dengan Matapa pun ada disediakan di sini. Okey, ni menu yang terdapat di Waffle Bosku ni, tu dia. Jadi anda boleh pilih ikut kegemaran apa yang anda sukalah. Ni adalah produk-produk vendor yang terdapat di sini, pelbagai jenis vendor ada kat sini. Dan diharap vendor-vendor ni tahulah, saya buat video ni juga. Ni vendor-vendor dia. Dan istimewanya vendor-vendor ni semua adalah daripada orang-orang kita, iaitu orang Bumi Putra. Jadi kita bantu mereka. Jadi bukan siapa, orang Perlis juga. Mereka buat kecil-kecilan bisnes ni. Jadi kita boleh tolong mereka. Ini dalam bentuk fabric pada, kain-kain. Banyak juga produk-produk vendor di sini, tapi bagi penonton-penonton yang lelaki tu jangan marah kat saya lah, sebab kebanyakan produk ni tengok produk perempuan je, terdapat juga fabric, baju-baju pakaian dekat sini. Yang ni tudung, telekung, kain telekung. Jadi anda boleh juga dapatkan kain telekung di sini. Kak memang pelanggan setia ke? Ya, ada anak suka sangat. Ni apa? Waffle lah, waffle. Ni adalah pelanggan-pelanggan setia, yang memang selalu datang kat sini. Mereka support. Jadi kita pun kena jadi macam mereka lah. Support, peniagaan-peniagaan orang oleh kita ni. Ni dia, waffle yang dah siap, jadi
Saya pun nak cuba di rumah. Saya dah dapatkan, jadi anda kena dapatkan juga. Baiklah, bagi siapa yang nak datang ke sini, saya akan letakkan link Google Maps pada bawah video ni. Jadi anda boleh rujuk pada link Google Maps tu. Anda juga boleh rujuk dalam Facebook Waffle Bosku. Bagi siapa yang nak mendapatkan perkhidmatan Waffle Bosku ni, anda tak nak keluar rumah, anda juga boleh menggunakan khidmat Food Panda. Type dia dekat dalam Food Panda tu, Waffle Bosku. Jadi seperti biasa, jangan lupa like, share, komen dan subscribe channel Mio Syaril. Jumpa lagi. Baik.